Sana bukan belah sini. Tak apa. Hai. Okay guys, hari ni saya ada satu kasut nak unbox daripada Oxstreet. So kalau siapa tak tahu, Oxstreet ni adalah satu app yang korang boleh membuat jual beli kasut. Dia based di Asia, so dia based in Singapore. So it's easier for Asian people to go and buy and sell their sneakers. So sebab selama ni orang asyik refer StockX. So sekarang ada Oxstreet, beralih kepada Oxstreet. So tak dia, actually dah buka dah, tapi tak apa, kita buka lagi sekali. Apa-apa. Okay, nak puji Oxstreet dah. Dia punya shipping best gila sebab dia pakai DHL satu, which is selamat, and memang dia punya service memang tip top. And then kita ada kasut. Dapatlah kotak dia, kotak apa? Kotak Adidas. Okay, kali ni kita order kasut Adidas daripada Oxstreet. Kotak dia Forum Low. Kat sini tulisan Jepun So maksudnya pair ni adalah pair Jepun. Jepun ke? Kat sini tulisan Mandarin. Nampak so dia daripada market China, I assume. And size 5 UK. Jom kita buka sama. Okay, so first out of the box dapat authentication Oxstreet punya card. Okay, so korang akan dapat tu untuk menunjukkan korang punya kasut memang authentic daripada Oxstreet sebab dia akan check. Buka. Wow, cantik gila. Adidas Forum Orbit Grey 84 low. Dia adalah siluet klasik original Adidas. Ini belakang dia. Ini dia. Depan dia. So datang-datang kasut korang akan ada tag ni daripada Oxstreet. Dan ni menunjukkan dia dah verified lah dekat Oxstreet. So dia akan letak benda ni. So dia akan tulis authentic. Korang tahu yang kasut korang sudah dicheck. It's both the kasut, dua-dua ada tag tu. Okay, tapak dia cantik. Apa bestnya pasal Oxstreet ni, dia punya shipping tak mahal untuk ke Malaysia, which is just 15 Singaporean dollars. So lagi murah daripada Oxstreet. Lagi murah daripada StockX. Lepas ni kita akan pergi pakai kasut ni. Thumbnail. Okay, itu saja daripada saya. Terima kasih kerana menonton. Hello stranger, it's been a minute since we last kicked it. And by the way, just got in town, and I won't let you